Bersua kembali, Malaysian Bioeconomy Development Corporation Sdn Bhd, sebuah agensi di bawah Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI, menyasarkan pelaburan baharu bernilai RM1.32 bilion pada Pameran Bioeconomy Kebangsaan and Bio Showcase National Bioeconomy Showcase 2024. Menteri MOSTI Chang Lee Kang berkata Bioeconomy Corporation juga menyasarkan sebanyak 130 peluang pekerjaan baharu dalam industri bioteknologi dapat diisi pada pameran berkenaan. Melalui NBio Showcase 2024, kami ingin memperkukuhkan kesedaran dan penerimaan masyarakat terhadap bioteknologi, merangsang pelaburan dalam sektor ini serta mempromosikan inovasi dan pembangunan dalam bioekonomi negara. Mengulas lanjut, Lee Kang berkata pelaburan berkenaan juga bakal menyumbang kepada jumlah kutipan keluaran dalam negara kasar KDNK negara dalam industri bioteknologi yang diunjurkan mencecah RM2 bilion menjelang akhir tahun ini. Menurut beliau, setakat Mei 2024, industri bioteknologi negara telah mencatatkan sejumlah RM838 juta pelaburan baharu dan RM1.5 bilion dalam kutipan pendapatan negara. Manakala jumlah sumbangan pendapatan kepada KDNK negara bernilai RM2 bilion bakal dicapai menjelang akhir tahun 2024. Ini menandakan kepercayaan yang tinggi dalam kemampuan Malaysia untuk menyumbang kepada kemodenan ekonomi berteknologi tinggi melalui bioteknologi. Beliau berkata demikian pada sidang media sempena Majlis Pra-Pelancaran NBio Showcase 2024. NBio Showcase 2024 bakal berlangsung pada 17 dan 18 Julai 2024 di Pusat Dagangan Dunia WTC, dijangka menyaksikan pertukaran 11 Memorandum Persefahaman MOU dan Memorandum Kerjasama MOC antara penggerak industri bioteknologi bersama pihak awam dan swasta. Ia dijangka dapat meningkatkan pelaburan dalam bioekonomi, memperkukuhkan pembangunan modal insan yang cekap dalam bidang bioteknologi dan memperkasakan produk dan perkhidmatan berasaskan biotempatan. Selain itu, NBio Showcase 2024 turut disertai lebih 80 pempamer dan dijangka menerima kunjungan daripada lebih 4,000 pelawat antaranya dari kalangan orang awam, usahawan, syarikat-syarikat swasta, multinasional dan universiti.